Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadiyatihi واستنى بسنته إلى يوم الدين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Firman Allah yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu menjadi seorang yang muslim. Sadaqallahul azim. Yang dihormati dan dikasihi sekalian ahli keluarga saya, yang dihormati dan dikasihi ibunda, adik-beradik, kawan-kawan, sahabat handai, jauh dan dekat, seterusnya sidang pendengar yang sudi mendengar mau'izah yang cuba saya sampaikan sekadar yang saya mampu. Mudah-mudahan menjadi pengajaran, pengiktibaran, renungan untuk diri saya terutamanya dan kepada kita sekalian. Mudah-mudahan insya-Allah. Izinkan saya pada malam ini untuk saya bercakap tentang antaranya kelebihan suratul Fatihah dan juga berkaitan dengan sembahyang, kewajipan sembahyang dan kaitannya dengan suratul Fatihah dan lain-lain perkara yang mungkin akan saya jelaskan insya-Allah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesihatan pada tubuh kita. Dan mungkin bagi yang mendengar yang tidak sihat, saya doakan mudah-mudahan Allah berikan kesihatan, Allah sembuhkan penyakit. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dan sesiapa saja yang tidak sihat, Allah sihatkan kembali seperti biasa insya-Allah, dengan izin dan doa kita bersama insya-Allah. Kerana Allah itu Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan sabarlah dengan setiap ujian. Sesungguhnya ujian itu menguji keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, umur kita sebenarnya semakin pendek, semakin dekat dengan kematian. Saban tahun kadang-kadang anak-anak kita, cucu-cucu kita dia meraihkan hari kelahiran kita. Hari kelahiran yang ke-50, ke-60. Mereka berikan macam-macam makanan kepada kita, menyambut hari kelahiran dan usia kita yang semakin meningkat. Sebenarnya jika kita mengkaji dengan mendalam, umur kita sebenarnya semakin pendek. Ya, memang kita hidup, Allah bagi kita umur yang panjang sampai 50, 55. Tapi di sebalik pada itu, semakin pendek kita, semakin dekat kita dengan Allah, dengan kematian.
Dengan Allah ni memang sentiasa kita dekat. Hidup ni pun kita dekat dengan Allah. Apatah lagi kita mati nanti. Tapi maksud saya, saat kematian itu semakin dekat. Jika umur kita 55 tahun, kita menyambutkan hari kelahiran kita 55 tahun, mungkin lagi 10 tahun umur 65. Bukan mungkin, memang 55 tahun sekarang, contoh, lagi 10 tahun 55. 65. Bila 65, entah bila-bila masa dalam saat itu Allah boleh ambil. Allah boleh ambil nyawa kita. Kerana umur Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, Nabi kata antara 60 hingga 70. Umatku sekitar 60 hingga 70 dan amat sedikit yang lebih daripada itu. Itu hadis Rasulullah. Sitin wa sab'in. 60 hingga 70. Itu umatku, kata Nabi. Jadi kalau kita sambut hari lahir 55, mana lagi 10 tahun 65. 65 nak ke 70 tu 5 tahun. Dalam 5 tahun tu bila-bila masa Allah boleh ambil jika ditakdirkan. Kalau kita sambut hari lahir kita 69 tahun, setahun je lagi. Kalau mengikut hadis tu, tapi Allah yang Maha Kuasa lah. Kadang-kadang tak sampai pun 50 meninggal. Kadang lebih daripada 70. Tapi ghalibnya, Nabi kata ghalibnya 60 hingga 70 persediaan umur kita. Dia tak lari lah. Lari pun tak banyak. Kita lihat kawan-kawan kita pun macam tu lah. Kadang tak sampai pun. Kawan-kawan saya pun tak sampai pun 60. Ramai dah yang meninggal. Kawan-kawan di Mata Mahamud dulu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kalau kita bayangkan bila Allah panggil kita balik. Bila sampai masa umur kita, Allah panggil kita balik ke sana, yakni berjumpa alam akhirat, kematian, dan nak menuju ke alam akhirat itu, kita transit dulu, duduk dulu di alam barzakh, iaitu alam kubur. Kita duduk di dalam alam kubur itu, kita bayangkan apa yang terjadi kepada kita. Benda ini pasti terjadi dan akan terjadi dan wajib terjadi kepada kita. Dia bukan benda harus. Dia benda wajib dan benda pasti. Cuma bila, wallahu a'lam. Sebab tidak ada tanda, tidak ada tarikh, tidak ada jemputan. Tapi datang. Kat jemputan itu tak ada, tapi akan datang benda itu. Sama ada dia datang mengejut dan macam-macam bentuk lah. Seseorang itu yang Allah beri bayangkan kepada dia. Kalau kita bayangkan bila Allah panggil kita kembali, Allah ambil nyawa kita. Di dalam kubur, apa yang terjadi pada kita? Ni bayangan kita mati ni. Dan memang pun kita akan mati. Cuma sekarang kita masih berada di atas bumi. Cuba ini sebagai satu renungan untuk kita. Muhasabah untuk diri kita. Bukan untuk bagi menakutkan kita, tapi untuk sebagai persediaan kita. Sebab benda ini benda yang kita akan lalui. Kalau benda tak kita lalui, ada jalan lain, tak apalah. Ini benda yang tak ada jalan dah. Memang jalan ini yang kita akan tempuh. Sebab itu kita muhasabah diri. Termasuk diri saya terutamanya. Bayangkan selepas
kita dipanggil oleh Allah, nyawa kita dicabut oleh Allah, kita dikebumikan. Hari pertama, kata ulama, perut kita akan pecah. Kemaluan kita akan pecah. Ini hari pertama selepas perkebumian. Hari kedua mula berbau. Ulama pun dia ambil ini, dia kaji dengan fitrah, dengan sifat mula jadi yang Allah ciptakan pada manusia. Sifat manusia, kejadian manusia. Kemudian hari kedua mula berbau, warna hijau kehitaman. Ini hari kedua selepas mati ni. Busuk. Tidak mampu kita mencium. Karena itu ditanam mayat kita itu 6 kaki ke dalam. Kalau sekaki berbau seluruh. Kalau sekaki saja kita tanam, berbau seluruh ni atas bumi ni. Bahkan binatang-binatang pun akan korek makan. Akan korek makan mayat kita. Terutama makanan makhluk-makhluk yang derianya kuat baunya. Dia akan korek makan. Sebab tu setengah kubur tu ada orang tunggu dulu. Takut ada setengah negeri tu kubur malam 2-3 malam tu orang tunggu. Takut ada benda binatang pergi korek. Kepercayaan mereka bahawa biasanya bila mati tu ada binatang yang akan korek. Mereka tunggu. Itu 6 kaki. Bayangkan kalau 1 kaki tanam, bau tu akan sampai ke atas. Akan datang makhluk yang akan mengorek, menggali dia. Itu hari yang kedua. Kalau di dalam dunia ini, sebab itu kita kaji balik. Dalam dunia ini, bila kita muhasabah macam tu, dalam dunia ini hebat macam mana pun, kita muhasabah diri sampai kalau peringkat tu, sampai jadi macam tu pada kita, pangkat besar mana pun, duit banyak mana pun, jangan kita sombong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana hakikatnya itulah kejadian kita nanti yang akan berlaku pada kita nanti di alam kubur. Pangkat kebesaran apa yang kita bawa, kita akan jadi macam tu juga. Kecuali orang-orang yang beriman. Ini. Kecuali orang-orang yang Allah berikan kelebihan. Orang-orang yang Allah berikan kelebihan, mayat mereka, tubuh mereka yang tidak reput ada. Memang tak menafikan. Tidak reput, tidak menjadi macam mana yang kita sebut ni. Ada terjadi. Dan kita pun pernah mendengar kisah-kisah itu. Tapi saya bercakap ni atas ghalibnya sifat manusia. Tabiat kejadian manusia. Kalau kita lihat haiwan pun sebagai makhluk Allah. Kalau kita lalu di tepi jalan tadi, hari ini contoh, masih elok lembu yang dilanggar oleh lori ke apa. Esok kita lalu lagi, dia akan berubah. Lembu tadi akan berubah bentuk dia. Pecah perutnya. Hari yang ketiga, kita lihat sifat macam mana lembu tu. Ulat akan ada. Hari keempat, hari kelima, bahkan kita tidak sanggup lalu ke tepi dia dengan bau busuk tu. Itu lembu, termasuk juga kambing, kucing, semacam. Dan kita makhluk Allah Subhanahu Wa Taala juga akan jadi sifat perubahan diri itu. Kecuali saya sebut orang-orang yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kelebihan, yang mungkin tidak ada perubahan dalam diri mereka.
tidak hancur tubuh mereka. Ada orang-orang yang tentu yang Allah berikan kelebihan, karamah yang Allah berikan kepada mereka. Tetapi ghalibnya macam itulah sifat manusia. Kalau kita tanya penggali kubur, samalah. Pernah dia gali kubur, dia terjumpa kubur orang lain. Kadang-kadang tulang rangka. Kadang-kadang di kampung saya tu jumpa tulang rangka, tengkorak. Kubur lama. Sebab dekat sangat dengan kubur terlampau dekat. Jadi bila korek itu dekat dengan kandang orang lain. Tak tahu kubur siapa. Yang ada air dan kandang tulang rangka. Pernah berlaku. Air penuh dalam tu. Papan pun nak reput dah. Itu manusia. Itu sifat isu yang kejadian kita di alam kubur sana. Kita wallahu a'lam lah macam mana keadaan kita nanti. Kita berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala tidak ubahlah, Allah kekalkan kita, ya Allah, tidaklah mereputkan tubuh badan kita dengan amal ibadat kita. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah pelihara tubuh kita walaupun kita pada masa itu tidak lagi kita bernyawa. Doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi fitrah manusianya, kejadian manusianya macam itulah. Oleh itu, bila kita renung keadaan macam itu diri kita, tidak kita sombong, tidak perlu kita menyombong diri kita. Apa guna kita nak menyombong tentang harta yang banyak? Harta yang banyak ni bagus. Tapi jika digunakan untuk kebaikan, untuk kebaikan, untuk membantu orang yang memerlukan dan menggunakan duit tadi untuk benda yang tidak menyalahi syarak, silakan. Carilah sebanyak-banyaknya, tak salah. Mengeluarkan zakat, membantu orang susah, tidak menjadi kesalahan. Yang menjadi salahnya menggunakan harta tadi untuk perkara-perkara yang ditegah oleh Allah. Melakukan dengan harta tadi, melakukan maksiat, melakukan benda yang haram. Ini Allah marah. Orang kaya yang membantu orang, Allah sayang. Bahkan dia mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ramai sahabat Rasulullah yang kaya. Ramai sahabat-sahabat Rasulullah yang kaya, tapi mereka menggunakan harta mereka pada jalan yang betul. Tidak salah. Begitu juga pangkat. Jika kita sombong dengan pangkat kita, kita fikir balik kejadian yang di dalam kubur tadi, apa guna pangkat kita? Kecuali kita gunakan pangkat tadi untuk kebaikan, untuk membantu orang-orang yang memerlukan, bukan untuk menyombong diri, bukan untuk membanggakan diri. Kita menggunakan pangkat kita, jawatan kita untuk membantu orang yang memerlukan, bantu orang yang susah. Dengan penuh integriti kita bekerja, insya-Allah dia dapat membantu kita dalam kubur. Dia menjadi pahala kepada kita, bukan menjadi bala kepada kita. Termasuklah semua apa-apa jawatan pun sama ya. Jika kita tujuan kita untuk kebaikan, insya-Allah peganglah jawatan apapun. Jika kita pegang dengan ikhlas dan penuh amanah dan bekerja untuk kebajikan masyarakat, untuk kebaikan semua. Tapi jika guna untuk kesombongan, untuk takbur diri, untuk bangga diri, ujub, riak dan sebagainya, maka itu tidak memberi kesan pada diri kita dalam kubur nanti. Tidak memberi kesan. Dan tidak bawa pun ke sana. Tidak dibawa pun sebagai pingat dan jasa pingat pangkat ke sana. Tidak ada. Yang ada tubuh kita itulah yang disebutkan oleh ulama tadi. Hari pertama jadi apa kat kita, hari kedua jadi apa kat kita, hari keempat jadi apa kat kita. Itulah manusia. Tanpa mengirakan dia kaya ke, dia miskin ke, apa taraf kedudukan dia ke, itulah manusia. Jadi tidak perlu sombong. Jauhkan diri kita daripada kesombongan. Oleh itu, kita bersiap sedia dari sekarang. Kalau kita tahu keadaan kita macam tu,
Kita tahu kejadian manusia macam tu, kejadian insan macam tu. Bersiap sedia dari sekarang supaya mati yang kita akan rasakan itu merupakan satu kebahagiaan kepada kita. Bila kita tahu mati nanti keadaan kita jadi macam tu, akan dihisap di dalam kubur oleh malaikat Munkar dan Nakir. Jadi kita siapkan diri kita. Bila kita nak pergi satu tempat yang kita tahu keadaan dia macam tu, pasti kita siap sedia. Kalau kita nak pergi Kelah pun, tepi laut, mesti kita bersiap sedia dengan tikar dia, untuk duduknya, dengan khemahnya, dengan makanannya. Begitu juga bila kita nak pergi ke alam kubur, kita perlu siap sedia dengan amalan yang kita nak bawa. Supaya di sana nanti dia menjadi kebahagiaan kepada kita dan menjadi tempat istirahat bagi kita. Kubur ini dia menjadi tempat yang membahagiakan kita, tempat yang boleh menjadi tempat istirahat kita. Dan sebaliknya juga dia boleh menjadi tempat yang boleh bukan membahagiakan kita. Dia boleh menjahanamkan kita. Dia boleh memberi kepada kita bermacam-macam masalah dengan bermacam-macam Allahu Akbar. Salah satu gaung api neraka dengan penuh azab, siksaan. Dan tidak ada masa untuk kita berehat. Ada dua. Kubur ini boleh jadi tempat bahagia dan menjadi tempat istirahat dan boleh jadi tempat kecelakaan bagi kita serta tidak ada tempat masa untuk kita rehat dalam kubur. Yang kita minta kepada Allah supaya Allah berikan kita kubur itu tempat kebahagiaan dan tempat istirahat. Ini kita minta. Dan Nabi pun doa mati dia, jadikanlah mati dia itu sebagai satu rehat, satu kerehatan dia. Itu pun kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa tak? Benda ni mesti kita minta sebab kita nak pergi ke sana. Dan itu rumah kita. Kita nak duduk di situ sampai ketika mana tiup sangkakala sampailah dikiamatkan bumi ini, dibangkitkan daripada mahsyar, kita duduk di situ tidak tahu berapa lama. Berapa lama kita akan duduk dalam alam barzakh, wallahu a'lam, sehingga berlakunya kiamat. Datuk nenek kita duduk dah lama. Tok kita mungkin duduk dah, kalau yang masih datuk, mungkin dah 10 tahun lebih duduk dah. Tok nek kita lebih lagi. Tok nyang kita lebih lagi. Yang atas dah tu yang kita tak kenal nama, tapi tahu saja kata ni, pada kubur dia mungkin kita tak tahu, dah beratus tahun dah. Mereka duduk di situ. Bayangkan keadaan macam mana kalau kita sebut tadi, hari pertama jadi macam ni, hari kedua macam ni. Tapi kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar mereka semua gembira. Allah berikan mereka satu istirahat. Allah berikan mereka kebahagiaan dan istirahat dalam kubur mereka, insya-Allah. Karena kubur ini salah satu kebun, pada kebun syurga, kata Rasulullah. Raudhah min riyadil jannah. Raudhatun min riyadil jannah. Salah satu kebun daripada kebun syurga, dan juga dia boleh menjadi hufrun min hufrin nar, salah satu gaung ataupun kawah daripada kawah api neraka. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita bersedia, insya-Allah persediaan untuk kita pergi ke sana, jadi kita bersedia dengan apa? Bukan dengan makanan, tidak. Kita bersedia dengan amalan yang kita lakukan. Tanggungjawab yang Allah fadlukan kepada kita. Bila kita tahu ke mana kita haluan tuju kita, matlamat hidup kita, ke mana kita nak akan pergi, maka kita akan buat persediaan. Dari mana kita datang, di mana kita berada sekarang, dan ke mana kita akan pergi,
Jika persoalan itu ada dalam diri kita, insya-Allah kita akan buat persediaan. Mati ni, takut pun kita mati, berani pun kita mati. Itu kemestian. Berani pun mati, takut mati pun mati, tunggu mati pun mati, lari dari mati pun mati. Pasti. Wajib. Oleh demikian kita boleh bercakap pada diri kita ini. Pada kita ini, sebab itu saya teringat lagi arwah Tuan Guru Ismail Kamus, bila dia mengajar, dia kata, saya bergurau, tapi gurau-gurau dia memang betul. Dia kata, wahai bakal-bakal jenazah sekalian, apa khabar? Sebab apa? Yang manusia yang melengah ni akan mati. Diibaratkan bakal jenazah. Memang kita ni bila mati nanti dinamakan jenazah. Tapi perkataan tu bila dengar takutlah. Wahai bakal-bakal jenazah sekalian. Takut. Tapi cara sebab kamu bercakap tu dengan cara nada dia yang kita agak-agak lawak tu, tapi lawak itu memberi makna kepada diri kita. Memang kita akan menjadi bakal jenazah. Bila kita akan menjadi jenazah, kita kira diri kita ni, kita akan disemayangkan orang. Orang akan semayangkan kita, bakal dimandikan oleh orang, dan akan ditanam oleh orang. Kemudian didoakan orang. Panggil tu imam, panggil orang alim. Kalau dulu dari pondok-pondok ataupun dari satu kampung atau dari tu imam, jadi imam, kemudian baca doa. Doakan untuk kita yang berada di depan mereka itu dalam keranda. Jika dimakbulkan doa mereka, kita dapatlah sedikit banyak tumpang pahala yang dapat tumpang, dapat tumpang sikit doa yang didoakan oleh mereka itu. Allah makbulkan permintaan mereka itu, dapat tumpang. Tetapi jangan diharapkan sangat doa orang. Kita yang masih hidup ini jangan mengharapkan bahawa tak apa, aku mati nanti ada orang doa dekat aku, orang semayang dekat aku, imam doa dekat aku, atau siapa-siapa yang diimam doa dekat aku, selesailah insya-Allah. Jangan. Kalau ada anak yang menjadi imam, alhamdulillah, lagi baiklah. Tapi kita jangan terlalu mengharapkan doa manusia. Ketika kita berada di alam barzakh, kita mengharapkan doa manusia. Ketika kita masih hidup ini, ketika masih kita bernyawa ini, kita sendiri berdoa kepada Allah dulu. Kita berdoa kepada Allah dulu. Kita jangan mengharapkan doa orang sangat, kadang-kadang takut tak sampai. Kita berdoa kepada Allah waktu kita hidup, insya-Allah sampai. Sebab mulut kita sendiri yang berdoakan. Jasad kita sendiri yang mendoakan. Ruh kita sendiri yang berdoakan kepada Allah. Bukan orang yang berdoakan untuk kita. Sebab itu masa kita hidup ini, banyakkan doa kita kepada Allah untuk bersiap ke sana. Kita cuba agak. Kalau malam kita mati malam ini, bolehkah agak-agak selesa kita di alam barzakh nanti? Kalau malam ini kita mati, atau siang besok kita mati, bolehkah kita selesa selepas kita dikebumikan? Kita boleh rasa sendiri. Kita boleh rasa dengan, walaupun cara kasarnya, dengan amalan yang kita lakukan ini, orang tak tahu. Bahkan orang yang menyemayangkan kita, yang mengimamkan kita pun tidak tahu apa yang kita lakukan. Mereka hanya tahu sekadar nama kita. Tapi amalan yang kita lakukan, mereka tidak tahu. Hanya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala saja yang tahu. Jadi
Semasa kita hidup ini, cepat-cepat kita minta ampun, kita minta pada Allah Subhanahu Taala, dan banyakkan kita dekat diri dengan Allah, istighfar, banyak-banyak minta ampun kepada Allah. Bersiap sedia dulu sebelum kita menemui kematian. Cuba kita agak, kalau kita mati malam ni, bolehkah agaknya kita selesa dalam kubur? Yang paling kita takuti sekali ialah mati mengejut. Sekarang ni kita mati mengejut. Banyak orang mati mengejut. Mati mengejut mati tiba-tiba. Tiba-tiba dia mati. Zaman COVID ni, kita fahamlah kan. Ni tak zaman COVID pun, banyak yang mati mengejut. Tak sangka. Orang tak sangka. Maghrib tadi dia duduk di masjid. Maghrib tadi dia dengar kuliah. Kemarin tadi jumpa di kedai. Dengar-dengar dah meninggal. Siang tadi datang ke rumah kita. Balik ke rumah dengar-dengar sudah meninggal. Kadang-kadang ada orang yang pergi ziarah orang sakit di hospital, di rumah kan. Orang yang sakit tu takut, yang sakit tu tak mati lagi. Dia yang balik ke rumah mati. Yang sihat mai tu, yang sihat tu mati dulu. Orang yang duduk di katil perbaringan tu, di ICU tak mati lagi. Dia balik rumah, dia mati dulu. Sebab mati ni bila-bila masa Allah boleh ambil. Dan memang sampai ajal dia. Tidak ada isyarat. Allah tak bagi isyarat mati ni bila. Allah tak bagi isyarat. Allah tak bagi tanda bahawa kamu nak mati sekian-sekian. Allah tak bagi tanda. Sebab tu kita, antara doa yang diajar ialah kita baca Allahumma la ta'khuzna ala ghirrah. Allahumma la ta'khuzna ala ghirrah. Ya Allah, janganlah engkau ambil nyawa kami secara mengejut. Ya Allah, janganlah engkau ambilkan nyawa kami secara mengejut. Allahumma la ta'khuzna ala ghirrah. Janganlah engkau matikan kami, makna dia dengan secara tiba-tiba. Itu maksudnya. Dan ada lagi doa yang Rasulullah SAW ajar. Allahumma tawil umurana fi ta'atik wa ta'ati rasulik waj'alna min ibadika salihin. Allahumma tawil umurana. Ya Allah, panjangkanlah umur kami fi ta'atik, dalam taat kepadamu, dalam ketaatan padamu. Panjangkanlah umur kami, lanjutkanlah usia kami dalam kami mentaati perintahmu. Wa ta'ati rasulik, dan mentaati perintah rasulmu. Waj'alna min ibadika salihin, dan jadikanlah kami di kalangan hambamu yang saleh. Kita minta Allah lanjutkan usia kita, umur kita itu untuk kebaikan, untuk mentaati perintah Allah, mentaati perintah Rasulullah, dan menjadikan kita hamba yang soleh. Bukan kita minta doa untuk panjangkan umur, untuk kita nak melakukan tambahkan dosa kita. Tidak. Ini doa yang diajarkan. Kenapa kita minta panjang umur, minta lanjutkan usia kita? Karena dengan lanjutnya usia kita ini, jika ditakdirkan kita umur 60, kalau Allah lanjutkan usia kita kepada 65, contohnya 5 tahun itu dapat kita menambahkan amal ibadat kita. Menambahkan amal ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita amal tak banyak. Mungkin masa muda kita, umum, saya cakap secara umum dan termasuk diri saya. Kita muda-mudi ni, kita masa muda-muda dulu, faham lah. Zaman saya dulu, yang dah umur 55, zaman dulu ni, banyak benda-benda yang buat, benda-benda yang bukan jahat, tidak, tapi banyak masa main. Menghabiskan masa begitu saja. Untuk seronok-seronok. Mainlah banyak, main banyak. Kadang tidur banyak. Bila sudah tua, sampai umur 60 ni, nak tidur juga tak larat.
Masa muda tidur banyak, main banyak. Kemudian ibadat sikit. Kemudian masa tua pun tak larat, sakit lutut apa semua, tidur banyak. Jadi masa mana kita nak beramal? Sebab itulah kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita sedikit usia yang lebih ini, walaupun kita uzur, kita beramal dengan cara keuzuran kita. Sama ada kita berbaring ke, sama ada kita duduk ke, dan kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita bertaubat. Asalkan mulut kita, lidah kita, hati kita ingat kepada Allah dengan apa cara bentuk pun. Walaupun dia tidak boleh bangun, tapi hati dia ingat kepada Allah. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'uda. Mereka yang ingat kepada Allah dalam keadaan berbaring. Ingat dalam keadaan duduk. Mereka ingat kepada Allah. Itu yang Allah suka. Kalau kita tak larat, kita duduk, kita ingat juga kepada Allah. Kalau kita sakit, kita ingat juga kepada Allah. Jika Allah lanjutkan usia kita itu, tambahlah ibadat kita sebagai menampung kekurangan amalan yang kita lakukan semasa muda kita dulu. Apatah lagi kalau kita sihat, tak sakit, Allah panjangkan umur kita, lagi banyaklah kita boleh meningkatkan amalan kita sebagai bekalan kita untuk dibawa ke sana. Kalau kita mati muda pun, kita minta mati muda. Contoh, kita juga rugi, kan? Rugi ni kalau mati muda dalam keadaan maksiat, kita rugi. Kalau mati muda dalam keadaan kita buat baik, beramal kebajikan, baik. Tak apa. Tapi kita kalau tanya orang lah, walaupun dia seorang hafiz Quran, alim, hafiz Quran dan sebagainya, muda, maukah dia mati muda? Dia pun tak mau lagi. Dia kata dia nak hidup lama, nak buat kebajikan, nak buat baik juga, nak menikah apa-apa semua. Dia tak mau mati lagi. Tanyalah kawan-kawan yang budak-budak 15, 16 tahun yang mengaji tahfiz tu, tanya, maukah kamu mati sekarang? Kamu baik ni. Kalau kamu mati ni mungkin syurga menanti kamu. Kalau kamu doa kepada Allah minta dimatikan sekarang, kamu mau ke? Dia pasti antaranya dia jawab mungkin tidak mau lagi. Dia nak hidup panjang lagi. Tambah yang kalau mati dalam keadaan maksiat yang banyak, lagi rugi. Mati muda, maksiat banyak, lagi rugi. Dunia dia rugi, tak dapat apa. Di akhirat dia pun tak dapat apa juga. Jadi rugi bertambah rugi. Berganda rugi dia. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, mari kita lihat ayat Quran. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhan kamu sehingga datangnya keyakinan. Ini ayat Quran. Dan ada dahulu mereka mentafsirkan ayat ini fahaman-fahaman orang-orang yang salah, orang-orang yang ilmu sesat ni. Dia faham tafsir ayat ni, dia kata sembahlah Allah. Dia ambil makna ayatnya. Dia tak faham tafsiran ayat. Dia ambil makna, dia kata tafsiran makna ayat ini, sembahlah Allah sehingga datangnya keyakinan. Bila dah yakin tak payah sembah. Padahal maksud ayat ini, sembahlah Allah sehingga datangnya kematian. Sehingga mati. Sembah. Dimaksudkan yakin itu adalah kematian. Maut. Dulu ramai orang pahaman dulu-dululah, masa zaman saya kecil-kecil dulu. Agama matahari lah, apalah dulu. Saya tak pernah ingat lah, tapi kecil-kecil tu ingat lagi. Semayang pakai niat. Tak payah duk pergi Mekah dah, pergi ambil haji di balik pulau saja. Semayang pakai niatnya, kalau waktu zuhur, masuk zuhur, niat zuhur. Semayang dah. Saja aku memang zuhur, niat dah sambil kayu gerek pun, sambil naik motor pun. Kira semayang dah. Sebab dia kata apa?
Nabi kata innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu hanya dengan niat. Jadi bila niat pun kira amal dah. Tapi masalah itu ilmu sesat. Bila kita hujah, kalau kamu amal begitu, waktu makanmu kamu niat lah. Saja aku niat makan. Saja aku niat makan nasi, saja aku niat makan durian. Atau sadar makan lah, makan niat. Dia tak mau pula. Dalam ibadat, dia niat. Tapi dia tak buat kerja sembahyang tadi. Dalam masalah makan, dia pergi halah ke makan, pergi ke dapur pergi makan. Begitu juga dalam masalah perkahwinan. Dia tak niat saja aku niat kahwin sudah. Tak sadar cari, tak sadar menikah. Tak, dia pergi cari perempuan menikah juga. Inilah ilmu-ilmu yang sesat. Ilmu-ilmu yang mentafsirkan mengikut kepala otak mereka tanpa berguru. Allah sebut lagi dalam Quran, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Wahai manusia, sembahlah Tuhan kamu. Wahai kita, maknanya Allah minta kita sebagai manusia sembahlah Tuhan kamu, maknanya kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca setiap kali selepas sembahyang, setiap kali dalam sembahyang. Kita baca setiap kali dalam sembahyang, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Dikau ya Allah kami sembah dan akan Dikau ya Allah kami minta tolong. Kita baca Fatihah, suratul Fatihah yang ada 7 ayat. Dan ulama membagikan Fatihah ini kepada 3 bahagian. 4 untuk Allah, 1 antara kita dengan 1 sebahagiannya Allah, sebahagiannya untuk kita, permintaan untuk kita, doa untuk kita kepada Allah, dan yang lain lagi kita doa. Sampai begitu ulama dia mentafsirkan surah Fatihah ini. Contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagimu ya Allah. Kita puji Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Kita puji Allah. Maliki yaumiddin. Alhamdulillahirrabbilalamin ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Engkaulah Tuhan yang menjadi raja, yang memiliki pada hari kemudian, ini hari akhirat. Jadi kita puji Allah. Iyyaka na'budu. Di sini kita bagi doa. Iyyaka na'budu, akan Dikau lah ya Allah kami sembah. Hanya Dikau yang kami sembah. Puji Allah. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah akan Dikau lah kami minta tolong ya Allah. Akan Dikau kami minta bantu ya Allah. Ini kita doa. Iyyaka nasta'in, kita doa kepada Allah. Iyyaka na'budu, kita puji Allah. Iyyaka nasta'in, kita doa kepada Allah, kami minta tolong padamu ya Allah. Dan selepas itu, lepas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, semuanya kita minta doa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Doa. Jalan yang mustaqim ni jalan apa? Jalan lurus yang mana? Allazina an'amta 'ala iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus, siratal ladzina an'amta 'alaihim, iaitu jalan yang telah Engkau beri nikmat kepada mereka. Siapa yang Allah beri nikmat kepada mereka? Allah ulah dalam tafsir ayat yang lain, allazi an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Orang yang Allah beri nikmat, kata Allah, ialah di kalangan para nabi, para siddiqin, para syuhada, dan para salihin. Para nabi, para siddiqin, orang yang membenarkan nabi, yang mengikut cakap perjalanan hidup nabi, itu siddiqin. Wasyuhada, mereka yang mati syahid, yang menjadi menyaksikan, menjadi penyaksian ke atas ajaran Nabi, dan mereka syahid dalam perjalanan, dalam kehidupan mereka untuk berjuang. Dan wassalihin, dan orang soleh. Ini kita minta 4, ini kita nak ikut jalan mereka. Inilah jalan yang Allah beri nikmat.
Empat golongan ini antara golongan yang Allah beri nikmat. Min nabiyyin, was-siddiqin, wasyuhada, was-salihin. Ini kita minta. Ini tafsiran dalam surah Al-Fatihah. Kita doa kepada Allah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bukannya jalan yang engkau murka ke atas mereka. Ini semua kita minta doa ni. Bukannya jalan yang engkau minta murka, yang engkau murka kepada mereka, dan bukan jalan dan bukan jalan orang-orang yang waladhdallin, orang sesat. Kami tak mau jalan orang yang kau murka, ya Allah. Dan kami tak mau jalan orang yang sesat. Ini semua doa. Jadi dalam Fatihah tadi ada pujian untuk Allah, dan di sana juga ada permohonan, permintaan kita, doa kita kepada Allah. Itu kelebihan suratul Fatihah yang kita baca dalam sembahyang kita dan juga di luar sembahyang kita. Sebab itu fadilat Fatihah ini amat besar. Sebab itu dijadikan salah satu rukun dari rukun sembahyang. Dan Allah letakkan Fatihah ini menjadi bacaan wajib dalam sembahyang. Kenapa? Allah tidak boleh ambilkan surah-surah lain sebagai bacaan sembahyang, rukun sembahyang. Banyak lagi surah lain. Surah At-Tin, Suratul Nas, Suratul Falaq, Suratul Fil. Tapi Allah pilih Suratul Fatihah menjadi bacaan dalam sembahyang. Sebab dia punya kelebihan. Dan dia pun menjadi digelar sebagai Ummul Kitab, ibu segala kitab. Ummul Kitab, ibu kitab. Itu Al-Fatihah. Kelebihan surah Fatihah sehingga Allah menjadikan satu rukun. Kalau tak baca, tak sah sembahyang kita. Kelebihan surah Fatihah ini. Di sana ada pujian dan di sana ada permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sesungguhnya lagi Allah sembunyikan kemurkaannya kepada kita. Allah sembunyikan kemurkaannya kepada kita terhadap maksiat yang dilakukan oleh kita. Allah sembunyi, Allah tak cerita. Allah tak habaq pun kat kita. Tak mana yang dia marah kat kita ni, tak maksiat kita lakukan ni. Tak tahu, kita tak tahu. Kita bukan maksum. Kadang-kadang ada kita buat salah, tapi Allah sembunyikan tak mana yang dia tak suka tu. Allah pun ada sifat pemarah dia. Macam kita pun ada sifat marah kita. Allah pun ada sifat pemarah, tapi berlainanlah sifat pemarah kita dengan Allah, tak sama. Tak boleh kita menyamai sifat pemarah kita dengan sifat manusia dengan sifat pemarah Allah, tak sama. Tak boleh. Tak boleh bandingkan sifat manusia dengan sifat Allah. Tak boleh. Tapi Allah ada sifat pemarah dia. Tapi Allah sembunyikan. Sebab itu jangan kita buat maksiat walaupun kecil sekali mana pun. Kecil macam mana pun, jangan kita seboleh-bolehnya jangan kita buat maksiat. Dibimbangi, itulah maksiat yang Allah tak suka. Sebab kemarahan Allah, Allah sembunyikan, Allah rahsiakan. Orang tak tahu. Kita takut dan kita buat dosa yang kecil tu Allah tak suka. Jadi kita bimbang. Sebab itu kita sebolehnya kecil pun jangan kita buat. Dan kalau kita buat, cepat-cepat kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita anggap Allah kecil saja. Benda ni kecil saja, dosa kecil saja. Ambil sembahyang dia, hapuslah. Ya, memang. Ambil sembahyang hapus. Istighfar hapus. Tapi sebelum kita nak buat tu, kita fikir dulu. Kalau dah sebelum kita fikir, aku tak mau buat. Takut Allah marah. Kalau boleh sampai peringkat tu, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita takut maksiat yang kita buat tu, itulah yang Allah tak suka. Kita balik ke rumah, contoh kita tendang kucing. Duduk sesaja pergi tendang kucing. Tak ada pasal. Tak ada kerja. Semua tu berdosa. Anak-anak kita jangan kita pukul. Berdosa. Anak 10 tahun ke bawah. Umur 10 tahun ke bawah, 7 tahun hingga 10 tahun, ajak mereka sembahyang. Jangan pukul. Tegur mereka. Kemudian bila 10 tahun tak sembahyang, Rasulullah kata pukul mereka. Pukul ni pukul pengajaran, bukan pukul untuk
pendaraan. Pukul tempat, kita kata pukul tempat yang tak menyakit, yang tebal kulit ni. Tampak sikit begitu saja. Pukul sikit saja, macam pukul macam kita duk buat kat anak kita lah. Kita pun dah biasa juga. Kan? Kadang-kadang nak pergi kedai, tak mau pergi kedai, kadang dia nakal sikit, kita buat bagi kesedaran pada dia. Ni tapak kaki ni, kau boleh tapak kaki ni, jentik tapak kaki ni, tampak tapak kaki ni, kulit yang tebal tapak kaki ni tak ada bekas. Bukan kita ambil tali pinggang, bukan kita ambil kayu 3/2, tak sembayang. Pukul dia umur 10 tahun, tak sembayang apa ni, nak jadi apa ni, pukul sehingga patah tulang dia. Ini bukan Islam, ini bukan ajaran Islam. Pukul yang memberi kesedaran. Kita sebut pukul ni kasar lah sikit, kan? Pukul. Sebenarnya pengajaran ni kita mengajar dia, ajak dia. Kadang kita tepuk paha dia tu. Itu macam pukul jugalah. Tepuk paha dia sembahyang. Bagi tu. Tapak kaki dia tu, kita tampak tapak kaki dia tu. Jom sembahyang. Tempat-tempat yang tak beri kesan. Dia satu pengajaran. Bukannya ambil tali pinggang, tibai apa semua. Tak mau. Itu bukan Islam. Bukan ajaran Islam. Nanti badan rosak, anak kita kepala rosak, kita juga yang susah. Dan memang itu tak dibenarkan lah. Tak dibenarkan. Anak-anak bukan binatang. Dia manusia. Dia ada fikiran. Bila kita pukul, kadang-kadang kita rasa puas. Aku puas kali ni. Pukul anak aku tak sembahyang. Dia puas. Dia seorang saja puas pukul anak dia. Sebab dia tak sembahyang. Dia rasa itu perintah Tuhan, perintah Nabi. Padahal Nabi tak suruh pun macam tu. Pukul sampai hingga mendarakan anak. Bahkan menjadi masalah lagi, nanti mendendam, anak dia akan dendam dia. Dia kata tak apa. Nanti bila besar besok, saya besar besok, ayah dah tua, saya akan pukul ayah pula. Lagi timbul masalah. Sebab itu kita hati-hati dalam perkara ini. Jangan kita rasa kita puas hati dan pukul anak tanpa memikirkan apakah perkara itu ada diperintahkan oleh Allah dan Rasul dalam kitab dan dalam Al-Quran. Nanti aku besar, nanti aku pukul bapa aku, baru bapa aku tahu. Kadang banyak orang pukul dengan kuat. Tak boleh. Semayang kuat, dia semayang rajin, semayang kuat, pukul anak pun rajin, pukul anak pun kuat. Itu masalah juga. Tak betul. Pukul isteri lagi tidak boleh. Isteri bukan hamba. Isteri adalah isteri kita. Mereka bukan hamba yang boleh dibuat sesuka hati. Sebab itu jika isteri kita atau diri siapa saja, dia melakukan kesalahan, dia melakukan keingkaran pada kita, dia nak nusyuz, mendarakai pada kita, maka Islam mengajar kita. Pertama ialah kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kita pukul mereka. Pukul pun dengan tuala mandi ya. Bukan ambil kayu pukul begitu, bukan. Bukan terkajang mereka, bukan. Ada manusia hari ini buat macam-macam. Kita tengok dalam YouTube dan sebagainya. Tampar kepala, tarik rambut, pukul macam mana, macam orang bergaduh. Bukan, itu bukan Islam. Bukan ajaran Islam. Dalam Islam ambil tuala, kibah tuala gitu je. Kalau isteri yang ada iman dalam hati, bila suami dia kibah dan marah begitu, dia tersentaklah hati. Allah, suamiku yang aku sayang marah dekat aku, kibah tuala dekat aku, mana aku bersalah. Cepat-cepat dia minta maaf dan cepat-cepat dia berubah fikiran. Sebab bukan sakit dia itu, tapi
hati dia terkesan dengan mana pukulan tuala tadi, yang lembut tadi. Walaupun tuala itu lembut, tapi dia menusuk hati. Bukan pukul kayu, pukul dengan macam-macam tu, bukan. Dia tidak boleh menyelesaikan masalah, bahkan menimbulkan lagi masalah. Kemudian kalau dengan pukulan tadi pun, dengan pukul tuala apa semua pun tak memberi bekas, tak makan juga. Dinasihatkan kita dalam Islam, tinggalkan tempat tidur mereka. Jangan tidur sekali. Pisahkan tempat tidur. Kita tidur di luar lah. Jangan tidur sekali. Supaya mereka rasa, kalau yang isteri yang terasa lah, selama ini dia tidur dengan suami 3-4 malam ni, dia tak tidur lah dengan suami dia seorang. Kot dia rasa sunyi, kot dia rasa sedih. Suami dah duduk di luar tu, nyamuk dah ketik. Lalu dia pun buka pintu, panggil abang, saya minta maaf. Kalau ada perasaan itu, Alhamdulillah. Dan perempuan ni insyaAllah hati dia lembut. Itu Islam aja. Kita duduk di luar. Tapi kita tak boleh lari, bila kita tidur, pisahkan tempat tidur. Kita tak boleh lari tidur tempat lain. Mana tempat yang bukan rumah kita. Kita kena tidur rumah kita juga. Sama ada di luar bilik ke, ataupun di ruang tamu ke, di rumah kita juga. Bukan kita tinggal rumah kita, kita biarkan isteri kita di rumah, kita tidur di masjid, di surau atau rumah kawan kita. Tak boleh, haram. Karena jika berlaku sesuatu musibah dalam rumah kita pada malam itu, sedangkan kita tiada ada di rumah, maka tanggungjawab besar, dosa besar pada kita. Sebab dia masih lagi isteri kita. Kita telah mengabaikan dia. Cuma kita memisahkan tempat tidur. Dia tidur di luar. Dan kemudian kalau itu pun tak makan saman juga, maka kita carilah dalam penyelesaian yang ketiga, cari orang yang boleh menyelesaikan masalah. Wakil pihak lelaki, wakil pihak perempuan, bincang. Kita dulu masa kahwin ada orang kira kita. Jika ada lagi orang itu masih hidup, panggil, bincang. Atau panggil orang-orang sebelah perempuan, lelaki yang boleh dipercayai, yang ada amanah, bincang. Dengan cara semangat kekeluargaan, macam mana nak buat. Panggil tu imam kampung, selesai macam mana nak buat. Bukan kita buat tindakan sendiri. Kadang-kadang hari ini banyakkan tak fikir ke arah itu. Tiba-tiba balik-balik abang, mak dah, saya dah cerai dah mak. Pisah dah. Mak keluarga pun tak tahu apa yang nak buat. Dia ambil tindakan sendiri tanpa berbincang dengan keluarga. Ini satu masalah. Inilah yang berlaku sekarang. Ini yang berlaku sekarang. Dan kalau ditakdirkan mereka masih ada pula anak, jadi masalah. Akan jadi masalah. Jadi akan jadi tekanan pada anak-anak yang ditinggalkan itu. Yang menjadi mangsa perceraian itu. Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang rahmati Allah sekalian. Allah sebut lagi dalam Quran dan surah Fatihah juga, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Satu Allah sebut, Iyyaka na'budu. Akan dikau, ya Allah, kami sembah. Hanya akan dikau, kami minta tolong. Satu kita sebut menyembah Allah. Satu lagi kita sebut memohon pertolongan kepada Allah. Ini disebutkan isti'anah. Mohon pertolongan kepada Allah. Dan bacaan di sini perlu kita ambil faham, dan memang kita mungkin dah faham. Iyyaka mesti ditekankan. Iyyaka sebab dia sabdu. Dia ada syaddah. Iyyaka akan dikau ya Allah, hanya akan dikau ya Allah. Kalau kita ringankan iyyaka, maknanya dah lari. Maknanya akan dikau matahari yang kami sembah, wa iyyaka nasta'in, dan akan dikau matahari yang kami minta tolong. Dia berubah maksud. Bila dia berubah maksud, maka maknanya pun ikut lari. Bila maknanya ikut lari, jika dia faham, maka dia merupakan satu dosa yang besar. Bahkan boleh buat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia faham makna dia, Iyyaka na'budu, akan dikau matahari yang kami sembah. Dia faham makna tu, tapi dia buat juga.
maka dia boleh buat syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh buat syirik. Sebab itu kita kena faham, kita kena jaga elok tentang iyyaka, supaya jangan lari. Makna. Ini banyak ulama tegur tentang iyyaka. Kemudian buat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini, kita selalunya kita terbalik. Allah sebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau kami sembah dan akan dikau kami minta tolong. Sembah dulu, ibadat dulu, baru minta tolong. Dulu dalam Quran dia atur elok sunan tu. Allah tak sebut iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Tak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau kami sembah ya Allah, akan dikau kami minta tolong. Sembah dulu baru minta tolong. Buat ibadat dulu baru minta tolong. Maknanya buat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dulu baru kita minta. Selalunya kadang-kadang terbalik. Kita minta dulu baru buat ibadat. Contohnya lah, dia kata dia panggil ni umum cara umum, tak kata siapa-siapa. Anak dia dah ambil periksa, dia pun panggil kawan-kawan dia, beritahu kawan-kawan dia, ni anak saya dah ambil periksa tahun ni, tolonglah doa. Kalau anak saya ni lulus baik SPM ke STP ke tahun ni, saya akan potong kambing. Ataupun kalau dia ada duit lagi, dia nak potong lembu, sembelih lembu, kebau sebagainya. Begitu kat kawan-kawan dia lah. Anak dia ambil periksa ni, anak yang sayang ni. Dia habaq itu. Kita kalau anak saya lulus, saya akan ambil periksa. Saya akan buat kenduri. Sepatutnya dia buat kenduri dulu. Baca doa dulu, buat ibadat dulu, sembahyang hajat dulu. Panggil orang semua dulu, kumpul. Ni anak saya nak ambil periksa, dan mungkin anak tuan-tuan pun nak ambil periksa. Marilah kita berdoa kepada Allah. Tunaikan ada sembahyang tentu itu sembahyang hajat. Baca Yasin dan sebagainya, berdoa. Mudah-mudahan luluslah anak kita. Bila lulus nanti insya-Allah lah. InsyaAllah malam ni pun saya buat kenduri. Malam baca Yasin tu awal tu tak periksa lagi, makan dah, sembelih kambing dah, makan lagi lembu dah, periksa dak lagi. Itu yang sebaiknya buat kenduri dulu, ibadat dulu, bukan tunggu keputusan dulu baru nak buat kenduri. Ibadat dulu. Kalau kita buat sebalik, tolonglah doa bagi anak saya lulus. Nanti bila lulus saya nak buat kenduri. Tiba-tiba anak dia tak lulus, kenduri pun tak buat. Kambing pun ke mana, lembu pun ke mana. Ini masalah. Dia buat satu kerana hajat. Dia buat ibadat kerana ada hajat. Anak dia lulus baru dia nak buat ibadat. Nak kenduri itu ibadat lah. Kenduri itu sebagai satu ibadat, kewajikan. Kalau dia lulus, baru nak buat ibadat. Tak lulus, tak buat ibadat. Sepatutnya dia buat ibadat dulu, baru minta tolong kepada Allah. Tolong sebenar, doa kepada Allah. Sama-sama pakai doa, mudah-mudahan anak dia lulus. Kalau tak lulus pun, sekurang-kurangnya dia telah buat ibadat kepada Allah, pahalanya telah dapat. Dia buat kenduri tadi. Kenduri awal itu makan tu, dah kira ibadat. Anak dia tak lulus tu nak buat macam mana? Mungkin rezeki belum ada. Jadi pahala pun dapat. Tapi kalau dia duk habaq dulu, kalau lulus baru nak buat kenduri, kalau tak lulus kenduri entah ke mana. Jadi ini terbalik. Allah sebut iyyaka na'budu, sembahlah aku, minta tolong pada aku dulu, baru minta tolong, barulah kamu minta tolong kepada aku. Kita nak buat apa hajat kepada Allah, kalau kita ada hajat kepada Allah, kita ada masalah, sembah Allah dulu, baru kita minta tolong. Sebab itu kita sembahyang hajat.
Bukan terus minta tolong gitu. Boleh. Tapi sebaiknya kita sembahyang hajat dulu. Sembahyang ibadat dulu. Kemudian kita doa. Minta. Allah tak suruh kita buat. Minta dulu. Kemudian baru kita sembahyang. Tak. Bukan begitu. Kita nak makan nasi pun kita basuh tangan dulu. Baru kita makan. Adab dia. Adab dia. Muslimin muslimat dalam hati Allah sekalian. Setiap hari kita baca Fatihah ni lah sembahyang ni. Saya nak tekankan surah Fatihah ni. Kerana surah ni amat penting. Amat penting. Surah ni menjadi satu kewajipan dalam ibadat ini. Dalam ibadat sembahyang ni. Dan dia menjadi ibu Al-Quran ni. Ada fadilat yang amat banyak. Kemudian ibadat pula terbagi kepada dua. Satu ibadat khusus, sembahyang, puasa, pergi haji, kita baca Quran. Ada ibadat umum, kita sedekah, kita bantu orang sakit, bantu orang susah, buang sampah, buang duri tepi jalan. Ini ibadat umum. Ada ibadat khusus, tak ada ibadat umum. Ibadat pun ada dua. Tetapi di semua ibadat yang banyak itu, ibadat yang paling penting di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah sembahyang. Yang itu pun penting juga, jangan tinggal. Tapi yang utama daripada segala yang utama itu ialah sembahyang. Karena Nabi kata inna awwala ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Sesungguhnya awal sekali yang aku hisab pada hari kiamat sembahyang. Yang penting kita kena pastikan solat kita itu solat yang diterima oleh Allah, mengikut segala peraturan yang diaturkan oleh Allah, syarat dan rukunnya, peraturannya, semua ikut yang Allah tetapkan. Kemudian ibadat itu pula ada dua. Satu, ibadat itu pula kena ada perasaan kita, kena ada dua lah hati kita. Jika kita melakukan ibadat apa pun, kita kena ada dua. Nak lakukan ibadat kepada Allah bukan saja sembahyang, dalam bentuk apa pun kita mesti ada dua sifat dalam jiwa kita, mesti ada dua. Tanam dua sifat. Bukan khusus untuk sembahyang, apa saja, sedekah ke, apa benda pun. Satu, ta'ah, al-ta'ah. Yang kedua, wal-hub, cinta. Kita taat kepada Allah. Kita buat ni kerana kita nak taat kepada Allah. Dan yang kedua, kita cinta kepada Allah. Bila kita buat satu kerana taat kepada Allah, kita buat ni kerana kita taat kepada Tuhan kita. Kita nak taat kepada patuh kepada perintah Allah. Kita ni hamba Allah. Bila kita hamba ni, kita nak taat kepada Allah. Hamba. Jika kita jadi hamba manusia pun, kita kena taat kepada hamba, pada Tuhan kita. Kalau zaman dulu ada hamba, sistem hamba, dia kena taat pada hamba dia. Ni kita jadi hamba Allah, kita taat pada Allah. Allah Tuhan kita yang Maha Penyayang. Walaupun kita ini melakukan dosa dan sebagainya, Allah masih sayang pada kita. Kita nak jadi taat, ini nak menjadi seorang yang taat, nak mencuba diri kita menjadi seorang yang baik. Kita kena tanam sifat itu, taat kepada Allah. Yang kedua, sifat cinta kepada Allah. Selain dah taat, sifat cinta kepada Allah. Kita sayang kepada Allah, kita cinta kepada Allah. Macam mana kita cinta kepada isteri kita. Bahkan kecintaan kita kepada Allah lebih daripada kecintaan kita kepada isteri kita dan segala-galanya. Kita cinta kepada ibu bapa kita. Kecintaan kita kepada Allah melepasi itu. Sebab itu, di segi kedudukan cinta, cinta Allah yang lebih tinggi. Kemudian cinta kepada Rasul, cinta kepada kedua ibu bapa kita, kemudian cinta kepada isteri dan ahli keluarga kita sekalian. Itu kedudukan. Bila kita cinta kepada Allah, apa yang kita rasa sayang kepada Allah. Bila orang mengatakan sesuatu benda yang tak baik kepada Allah, kita rasa macam sakit jiwa kita, rasa resah jiwa kita. Bila Allah nak perintahkan kita satu perkara, kita nak buat sebab kita sayang. Macam kalau kita cinta pada seorang perempuan pun, kalau perempuan suruh terjun telaga, terjun di laut pun kita terjun.
Terjunlah. Bukanlah terjun nak bunuh diri tak. Abang terjun sungai tu nak tengok. Laut tu nak tengok. Terjun kalau sayang dengan perempuan ni. Kalau cinta kepada Allah, kita ikut apa arahan dia. Kalau kita cinta kepada isteri kita nak makan apa pun kita pergi cari. Allah Subhanahu wa ta'ala kita cinta. Bila kita buat rasa cinta dan dengan rasa taat, insya-Allah khusyuk hati kita dan Allah sayang dekat kita. Sebab apa? Kita ada dua sifat. Satu, kita taat kepada Allah. Yang kedua, kita rasa cinta kepada Allah. Cinta sungguh kepada Allah. Cinta kepada Nabi. Allah sebut dalam Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah wahai Muhammad kepada umatmu, jika sekiranya mereka mencintaimu, maka katakanlah mereka fattabi'uni, ikutlah segala apa yang kamu lakukan. Kita beritahu pada umat zaman kamu dan termasuk umat zaman kita ini, zaman sekarang ini, sebab Quran diturunkan sehingga akhir zaman. Jika kita cinta kepada Allah, maka Nabi Muhammad mengatakan, ikutlah apa yang Nabi cakap. Jika kita ikut yang Nabi cakap, yang Nabi suruh, maknanya Allah cinta kepada mereka. Allah cinta kepada kita. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jika kamu cinta kepada Allah, maka Nabi kata, ikutlah aku. Yuhibbukumullah, nescaya kamu akan dicintai oleh Allah. Wa yaghfir lakum, dan itu disambung ayat lain lagi. Fattabi'uni, ikutlah aku. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Kalau tak silap saya. Jika kamu cinta kepada Allah, kamu ikut cakap aku, kata Muhammad, nescaya kamu akan dicintai oleh Allah. Ayat ni kadang-kadang orang salah guna. Salah guna buat jadi ilmu pengasih. Tak betul tu, salah. Haram. Dia kata apa? Jika kamu cinta kepada aku, wahai Fatimah, ikutlah aku. Nescaya kamu akan dikasihi oleh Allah. Oh, itu bukan betul. Nabi kata ikut Nabi, bukan ikut. Nabi kata fattabi'uni, ni ikut cakap Nabi. Yang kita pergi tafsir suruh ikut cakap kita, bukan. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Bagaimana kita hendak tahu tahap mana Allah sayang pada kita? Berapa darjah, berapa peratus tahap yang Allah sayang pada kita? Yang ni kita kena lihat banyak mana kasih kita kepada Allah. Kita yang lebih tahu kasih kita kepada Allah banyak mana. Orang lain tidak boleh tahu. Kita sayang, kita kasih kepada Allah setakat mana. Sukatan itu kita yang boleh nilai, orang lain tak boleh nilai. Macam juga kita kasih kepada seseorang, mana orang boleh nilai. Cakap mulut saja tak jadi. Hati kita sendiri nilai dengan Allah, setakat mana aku kasih kepada Allah. Kasih ni mana kita ikut cakap Allah, kita ikut perintah Allah, itu kita kasih lah. Kemudian kalau kita kasih sambil lewa, kita sayang sambil lewa, ya, maka Allah pun sayang kat kita, kasih kita sambil lewa. Jadi kita kena kasih kepada Allah al-hubb dengan sungguh-sungguh. Kasih dengan sungguh-sungguh. Nanti di akhirat Allah akan kasih kepada kita sungguh-sungguh. Kalau kita kasih sambil lewa, maka Allah pun sambil lewa. Ini perkara yang perlu ada dalam diri kita. Maksud diri saya lah. Kemudian taat. Taat dia ada dua saja. Taat melaksanakan apa yang Allah perintah. Yang kedua, meninggalkan apa yang Allah larang. Melaksanakan apa Allah yang perintah itu wajib, kemudian sunat. Wajib ni mesti buat. Sunat ni buat pun tak apa, tak buat pun tak apa. Buat dapat pahala, tak buat tak berdosa. Tetapi kalau orang yang dah cepat cinta kepada Allah, hub, kasih kepada Allah, yang sunat pun dia akan buat.
Yang sunat pun dia akan buat. Setakat yang dia mampu lah, sekadar dia mampu. Kadang bukan selalu. Ada masa-masa dia rasa dia nak buat, dia buat. Dia kasih kepada Allah. Dia cinta kepada Allah. Yang sunat pun dia, kalau boleh dia tak tinggal. Yang mana dia mampu buat. Daripada dia duduk di masjid, seorang ni sementara nak menunggu Aisyah, dia sembahyang sunat, dia baca Quran. Daripada dia duduk sembang gitu. Dia sayang, dia kasih. Sebab timbul hub, kasih. Sunat ini diterjemah orang buat tak apa, tak buat tak apa, kalau buat dapat pahala. Kalau kita buat, pahala berganda. Ambil air semayang, sekali pun cukup. Kalau basah semua, dari siku hingga hujung tapak tangan ni, sekali pun cukup. Sah dah. Ayak ni kita, ni gosok tangan kita sekali. Tangan, basuh sampai ke hujung tangan. Sah dah. Tapi kita sunatkan 3 kali. Sebab apa? Dengan 3 kali ini, dia lebih lagi meyakinkan kita dan mendapat pahala yang banyak. Begitu juga basuhan-basuhan yang lain. 3 kali. Tapi janganlah lebih sampai 5-6 kali, 7 kali dia makruh. Dan kadang-kadang sampai 10 kali dia diharam balik sebab membazir. Sebab apa? Dengan sunat ini dia boleh menambahkan pahala kita. Kemudian kalau kita sembahyang sunat ini, dia boleh menampung kekurangan sembahyang wajib kita. Itu kelebihan sunat. Dan jangan kita pula, satu lagi, jangan kita anggap sunat ini satu perkara yang remeh. Nanti takut di padang mahsyar kita rasa rugi. Kenapalah aku tak buat sunat, benda sunat dulu. Kenapalah aku tak buat benda sunat dulu. Kadang-kadang pahala kita sikit lagi diperlukan. Kita sikit lagi. Timbangan kita tu berat dah, tapi sikit lagi nak diperlukan. Jadi kita, kalau kita buat yang sunat tu, dia akan menampung timbangan kita tadi. Begitu juga Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mengatakan bahawanya Allah sesungguhnya menyembunyikan 4 dalam 4. Allah satu antaranya ialah Allah sembunyikan keredaannya dalam ibadat. Allah menyembunyikan keredaannya dalam satu ibadat. Allah redha semua kita. Tapi dalam ibadat ni ada masa yang Allah tak beritahu tak mana yang dia suka sangat tak ibadat kita buat ni. Ibadat wajib, mesti tunaikan. Tapi dalam ibadat ini ada yang Allah suka tak mana perkara yang kita buat. Contohnya, kita pergi sembahyang Jumaat. Biasanya Jumaat lah kan. Kita pergi tabung. Kita ada 50 sen atau RM1. Tabung mai. Ada orang tebus RM10, RM5. Kita tengok dari jauh. Mai kat kita ni, jiran kita ni, tepi kita ni RM10. Kita ada RM1. Kita rasa, tak tergamak nak keluar malu. Tapi dengan ikhlas kita, dengan rasa yakin, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim, aku bagi. Kalau pun ada 10 sen pun, buat keluar buh. Kerana Allah. Kadang daripada buatan yang tersebut, Allah nilai, Allah sayang kat kita, Allah, keredaan Allah tu turun kat kita. Sebab kita korbankan, kita sanggup, walaupun hanya sedikit, keluarkan juga. Walaupun orang lain banyak, kita rasa malu, tapi dengan keredaan Allah kita bagi, kita buat juga. Di situ kadang-kadang keredaan Allah datang pada kita. Sebab itu kita buat ibadat jangan malu. Pernah satu ketika Imam Ghazali radhiyallahu an, Imam Ghazali, seorang yang alim, penulis kitab. Dia bermimpi, orang bermimpi, anak murid dia bermimpi berjumpa dengan Imam Arwah Imam Ghazali ni. Imam Ghazali dah meninggal satu. Anak murid dia yang rapat dengan dia bermimpi bertemu dengan Imam Ghazali. Lalu dalam mimpi itu dia bertanya kepada Imam Ghazali,
wahai Tuan Guru, wahai Imam Ghazali, balasan apakah yang Allah berikan kepada kamu, sehingga kamu dapat kedudukan yang baik, dan mimpi ni dapat kedudukan yang baik di sisi Allah dalam barzakh? Adakah kamu kerana ibadat kamu dan juga kamu rajin menulis buku? Jawab Imam Ghazali, aku pun tidak tahu yang mana satu kebaikan yang aku lakukan. Tapi yang aku ingat, yang aku dapat, yang aku faham, Allah berikan kepada aku. Kerana suatu hari, ketika sedang aku menulis kitab, lalat hinggap dekat pen aku. Pen. Lalat hinggap pen dulu, pen dakwat. Lalat hinggap di pen dia. Lalu lalat itu minum dakwat dia. Imam Ghazali kata, aku biar bagi lalat tu minum. Kesian dekat dia. Maka dari situ Allah pandang satu rahmat. Allah pandang dengan penuh keretaan, dan Allah bagi kebaikan kepada aku kerana aku buat sikit kebaikan saja kepada haiwan. Sebab itu benda yang baik ni walaupun kecil jangan kita tinggal. Sebab itu mungkin pandangan rahmat Allah pandang kat kita tu. Jangan kita anggap buat yang besar-besar saja. Sembahyang itu memang wajib dah. Benda yang kecil pun jika kita ikhlas, kita lakukan, Allah pandang, dan dari situ rahmat Allah mungkin datang kepada kita. Begitu juga dengan kejahatan. Walaupun kejahatan tu kecil, tapi jika Allah tengok dengan kemurkaan, maka di situ Allah beri balasan tak baik kepada kita. Allah sembunyikan semua ini. Baik pandangan rahmatnya, baik kemurkaannya, itu rahsia Allah. Ini antara yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahanlah Allah beri kebaikan kepada kita, insya-Allah. Sekian, aqulu qauli hadza. Minta maaf banyak-banyaklah sebelum tu. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tak baik itu adalah daripada kelemahan, kefakiran ilmu yang ada pada saya. Saya mohon maaf jika saya tersilap dan terkasar bahasa. Mudah-mudahan Allah beri kebaikan kepada saya dan kepada kita sekalian. Sekian, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.